kaki saya akan makan Odeen kari. Ya, daripada? Daripada masak-masak CEKYANA. Ingat Odeen, ingat CEKYANA, jom tengok Akish makan. Eh, nak masak dia senang tak? Nak masak dia semua mudah macam ni. Ui. Kawan-kawan jangan lupa like, catat, tell kawan-kawan kita nak masak ni. Okay, boleh pula tengok muka kita berbunuh sini. Ayo Rafi. Ada, dua, dua, satu. Mana-mana apa isi? Pipizolla, pipizolla. Okay, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kembali lagi dengan rancangan Elfie Studios YouTube channel. Hari ini kita akan makan Odeen kari telur separuh masak. So sedap guys. By masak-masak CEKYANA, okay. Apa tunggu lagi, kita baca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabana. Ya Allah, berkatilah rezeki kami dan jauhilah kami dari azab neraka. Amin. Tapi dia punya sotong dah jadi warna kuning. Kena telur kuning? Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Air asyik. Air apa ni? Air stage juice. Sky juice? Nak sotong? Sotong. Itu apa tu? Wah, tak ada sotong. Pengambil Akish. Sotong. Lagi nak apa? Lagi nak yang fishball. Yang warna satu. Lepas tu aku nak apa? Haa, ni sedap juga. Boleh. Haa, ni pun sedap. Ada cheese. Nah. Haa, okey. Pegang dulu, pegang. Terima kasih. Jom kita rasa punya kuah sikit. Terima kasih sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Kenapa sekali dengan cheese? Ayo. Buat ni, dia serap dekat dia punya Maggi kan. Sedap ke? Berapa makan? Berapa makan? 10 bagi 9.5. Apa? Rasa? Adik nak pakai 10 sahaja. Telur kuning untuk Akish. Cheese sotong. Jadi guys. Tak pedas pun sedap. Ya, yeah, untuk Maggi kali ni tak pedas. Kena punya jangkut. Bismillahirrahmanirrahim. Turutkan. Turutkan Adi dah cair. Kenapa melekat? Kuning dah cair apa? Itu dia. Nak makan dia punya kepala pula. Hmm.
Kari memang padu pekat. Memang rasa dia punya kekarian. Adik pun pernah masak-masak Siana. Adik pun pandai. Tapi siapa perlu-perlu? Ayuk bapa. Tumpah. Perfect guys. Ya ke? Ya. Sang cucuk. Allah Akbar. Thank you, thank you. Oh, masak mana-mana. Puas hati kan? Maggi ni dah rasa terkuning. Kan? Kipas datang. Terima kasih. Kenapa susah nak mengepek? Papa pipi tempam. Papa perlu-perlu ke? Oh. Kipas datang. Sedap kan? Air datang untuk mau minum. Telur kuning. Telur kuning mendatang untuk makan. Wah, poncunya Maggi dia. Dah habis. Saya semalam puas hati sangat. Berpelu-pelu makan guys. Dia tengok tu. Ya Allah tuanku. Bertelur. Okay, jumpa lagi next video Elfie sudah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sia. Jangan lupa try. Okay, jom kita ajak Mama Zola makan. Okay, jom. Mama Zola, jom makan. So, korang boleh dapatkan dekat mana? Masak-masak Ciana. Ya.